Bismillahirrahmanirrahim. Dengan ini saya nak buat udang galah ya. Udang galah sambal. Dalam menu, siapa yang nak diet, ni diet tak pasti. Sebab bila makan ni nasi bertambah-tambah. Ah gitu. Okey, ni masak asam, timun kita panggil. Saya yang tulai. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Was wonderful tonight for you. Kau gantung ibu.